Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya Nur Hidayah binti Abdullah Sani. Dan saya Aina Fasihah binti Roslain. Hari ini kami akan membincangkan tentang hasil analisis kami tentang isu kesantunan berbahasa, etika dan perundangan dalam pendidikan. Jadi seperti yang kita tahu, kerjaya profesional keguruan pada abad ini tidak terlepas daripada isu-isu yang boleh mencalar imej profesional keperguruan itu sendiri. Walaupun isu yang diperkatakan berpunca daripada segelintir guru, namun perkara ini secara tak langsung telah menyebabkan pandangan masyarakat terhadap profesional perguruan turut tercalar. Oleh itu, bagi mengupas dengan lebih lanjut tentang isu kesantunan berbahasa, lebih eloklah kita mengetahui terlebih dahulu tentang apakah yang dimaksudkan dengan etika keguruan. Silakan Aina Fazihah. Baiklah, pertama sekali, mari kita lihat apakah yang dinamakan sebagai etika. Etika ialah aspek yang berkaitan dengan tingkah laku seseorang yang diterima dan dipersetujui oleh sekumpulan masyarakat. Tingkah laku yang dikatakan beretika adalah tingkah laku yang baik, mengandungi nilai-nilai murni dan boleh menjamin keharmonian hidup individu dalam kumpulan tersebut. Dalam sesebuah profesion, terdapat kod etika profesional tertentu yang telah ditentukan, dan kod etika profesional tersebut merupakan salah satu alat kawalan sosial yang digunakan untuk mendisiplinkan ke arah yang lebih beretika. Jadi dalam profesion keguruan, kita juga mempunyai kod etika keguruan, iaitu yang mana seorang guru perlu mematuhi kod etika ini untuk menjaga imej, maruah, akhlak dan kepribadian seorang guru. Namun begitu, profesion keguruan tidak lari daripada isu-isu yang boleh mencalar ataupun memberikan imej yang buruk kepada profesion ini. Antara isu-isu etika guru yang sering muncul pada ketika ini ialah yang pertama, isu kesantunan guru, yang kedua, isu kepedulian guru, yang ketiga, isu penampilan guru, yang keempat, isu guru berniaga di sekolah, yang kelima, isu pengurusan kewangan, isu pengurusan masa dan kerjaya sambilan guru. Fokus perbincangan kami pada hari ini ialah isu kesantunan guru. Jadi Aina Fasiah, apakah yang dimaksudkan dengan kesantunan guru? Kesantunan guru, okey. Mari kita lihat dulu apakah yang dimaksudkan dengan kesantunan. Kesantunan ialah menurut Nuriati Rashid, kesantunan ialah tata cara, adat atau perlakuan yang boleh menjalinkan hubungan baik antara satu sama lain yang menjadikan suatu pergolakan itu berada dalam keadaan harmoni dan mesra. Dan menurut Profesor Awang Sarian pula, kesantunan ini ialah penggunaan bahasa yang baik, sopan, beradab, memancarkan peribadi mulia dan menunjukkan penghormatan kepada pihak yang menjadi teman bicara. Maksudnya kalau saya sedang bergaul dengan Hidayah, saya menggunakan perkataan yang baiklah dan saya sopan, saya berkelakuan sopan. Dan benda tu, bila saya berkelakuan sopan tu, pergaulan tu akan jadi harmoni dan mesra. Maksudnya tak tegang, tak ada perbalahan, tiada perbalahan, begitu maksudnya. Okay? Jadi sebenarnya kesantunan ni, dia terbahagi kepada beberapa bahagian. Yang pertama, kesantunan berpakaian. Kalau macam cikgu, nampak macam tu kan? Cikgu ni perlu berpakaian dengan santun, perlu berpakaian dengan sesuai dengan tempatnya. Yang kedua pula ialah kesantunan dari segi tingkah laku. Contohnya macam kalau ada, apabila ada waris yang datang ke sekolah untuk bertemu dengan guru, bagaimana guru menguruskan keadaan tersebut ataupun bagaimana guru bertingkah laku dalam keadaan tersebut. Kemudian yang ketiga, kita ada kesantunan berbahasa. Dan sebenarnya kesantunan berbahasa inilah fokus kami pada hari ini.
Jadi, saya nak tanya kepada Saudari Hidayah, apakah yang dimaksudkan dengan kesantunan berbahasa? Silakan. Jadi, kesantunan berbahasa ini adalah kesopanan dan kehalusan dalam menggunakan bahasa ketika berkomunikasi, sama ada melalui lisan ataupun tulisan. Jadi, kesantunan bahasa ini secara umumnya merujuk kepada penggunaan bahasa yang baik, sopan, beradab, memancarkan peribadi mulia dan menunjukkan penghormatan kepada pihak yang menjadi teman bicara kita. Okey, begitu maksudnya. Jadi ada tak sebarang isu yang berkaitan dengan kesantunan bahasa? Maksudnya isu guru yang berkaitan dengan kesantunan bahasa ni? Baik, isu kesantunan berbahasa saya ambil daripada berita harian, iaitu isu yang baru saja hangat diperkatakan di media sosial, iaitu isu jenaka rogol oleh seorang guru lelaki. Di sini saya petik berita daripada Berita Harian 24 Mei 2021 yang bertajuk Jenaka Rogol di Kelas, Bukti Adab Mendidik Kian Terabai. Jadi pada 24 April lalu, seorang pelajar perempuan sekolah menengah yang bernama Ain, 17 tahun, dia telah memuat naik satu video di aplikasi TikTok di mana dia mendakwa seorang guru lelaki telah membuat jenaka mengenai rogol semasa kelas pendidikan jasmani dan kesihatan, dan ketika itu para pelajar sedang membincangkan gangguan seksual. Jadi jadi mangsa jenaka rogol iaitu Ain itu sendiri telah menyatakan guru berkenaan memberitahu pelajarnya untuk merogol wanita yang berumur di atas 18 tahun sahaja kerana undang-undang berkaitan jenayah ini kurang berbanding merogol remaja berusia 18 tahun ke bawah. Jadi ramai pelajar lelaki dalam kelas tersebut khususnya tertarik dengan jenaka sensitif ini. Namun tidak pada pelajar perempuan. Kebanyakannya malu tetapi takut untuk menyuarakan masalah yang dialami. Jadi pada pendapat saya, isu sebegini tidak wajar timbul dan diperlakukan tambah-tambah lagi bagi seseorang guru untuk mengeluarkan kata-kata yang berbau seksual sebegitu rupa. Jadi bahasa yang dikeluarkan mengenai jenaka berkaitan rogol ini sangat tidak sopan kerana seolah-olah isu rogol ini adalah isu ataupun perkara yang main-main. Jadi sebenarnya perkara ini tidak boleh dibuat jenaka kerana nilai maruah wanita tidak terletak pada gurauan namun kepada kehormatannya. Jadi guru perlu diingatkan bahawa isu-isu sensitif seperti ini tidak wajar dijadikan bahan ketawa kerana bergurau ini perlu kena pada tempatnya. Maka sekarang ini saya nak bertanya kepada rakan saya Aina Fazia, apakah pendapat anda tentang isu jenaka rogol ini? Okey, mari kita lihat analisis mengenai isu jenaka rogol di dalam kelas ini. Okey, mari kita lihat definisi jenaka berdasarkan Kamus Dewan edisi keempat. Okey. Jenaka ni merupakan perbuatan atau kata-kata yang menggelikan hati, lawak, berjenaka, berbuat sesuatu perlakuan atau berkata-kata untuk membuat orang ketawa. Maksudnya bila kita buat jenaka tu akan ada orang yang ketawa. Begitulah perkataan mudah untuk maksud jenaka ni. Okey. Jadi jenaka ni sebenarnya kita memang perlukan jenaka ni dalam kehidupan seharian kita kan. Misalnya kita bahagia, kita gembira. Tapi dalam masa yang sama sebenarnya jenaka ni kita perlukan juga. Kita perlukan juga jenaka ni di dalam kelas. Kenapa? Okay, mari kita lihat kenapa perlunya jenaka ni di dalam kelas. Okay? Okay, yang pertama ialah jenaka ni boleh membantu berlakunya interaksi guru dan murid dengan lebih lancar untuk meningkatkan keberkesanan pengajaran. Sebabnya bila seorang guru bila seorang guru berjenaka, murid akan ketawa kan? Dan bila mereka ketawa, mereka rasa gembira dan akhirnya mereka dapat berinteraksi dengan baik. Mereka lebih selesalah untuk bergaul dan berkomunikasi dengan guru tersebut. Jadi bila mereka bergaul dengan baik, selesa, maka mereka akan lebih selesa untuk belajar dan akhirnya
berkesanlah pengajaran yang berlaku di dalam kelas. Yang kedua ialah meningkatkan perhatian dan keseronokan belajar, membantu mengekalkan ingatan. Apabila seorang guru berjenaka, murid akan, contohlah seorang murid yang bosan, dia akan terus macam tersedar, macam macam tertarik untuk mengikuti kelas tersebut. Maka maksudnya di sini dia akan memberikan perhatian terhadap pembelajaran tersebut. Dan yang ketiga ialah membantu proses pembelajaran murid. Namun begitu, tidak semua jenaka boleh dilakukan di dalam kelas. Ada setengah jenaka yang dan ada setengah jenaka yang tidak sesuai untuk digunakan di dalam kelas. Okey, kita lihat kesesuaian jenaka di dalam kelas. Terdapat kajian yang mengatakan bahawa terdapat empat kategori jenaka yang tidak sesuai untuk dilakukan ataupun digunakan di dalam kelas. Okey. Yang pertama ialah berbentuk serangan. Jenaka yang berbentuk serangan. Yang kedua ialah jenaka yang merendah-rendahkan orang lain, kemudian merendah-rendahkan pelajar, dan jenaka yang merendah-rendahkan diri sendiri. Kalau orang lain tu mungkin guru-guru yang lain lah, ataupun orang lain macam pihak pentadbir ataupun pemimpin negara, negeri dan sebagainya. Saya berpendapat bahawa jenaka rogol yang telah digunakan oleh guru tersebut merupakan tergolong dalam jenaka yang merendah-rendahkan pelajar, kerana ianya melibatkan maruah pelajar. Dan apabila isu tersebut disentuh, maka seolah-olah ini telah merendahkan maruah pelajar tersebut, maruah pelajar perempuan. Jadi saya nak bertanya kepada Aina Fasiha, ada tak panduan jenaka dalam agama Islam sendiri? Ya, semestinya ada. Baiklah, dalam Islam kita ada, sebenarnya dalam Islam ni kita ada etika yang tertentu yang telah digariskan sebagai panduan untuk kita berjenaka. Okey, yang pertama ialah tidak melampau batas sehingga meninggalkan kewajipan dan tanggungjawab. Maksudnya contohnya contohnya ketika saya dan saudari Hidayah sedang berjenaka, tiba-tiba macam berkumandang azan masuk waktu kan. Jadi pada waktu itu sebaiknya kita meninggalkan, berhenti berjenaka dan terus menunaikan kewajipan kita sebagai hambanya, okey. Yang kedua ialah tidak menipu dalam jenaka. Kemudian yang ketiga, tidak menjadikan maruah seseorang sebagai gurau senda. Dan yang terakhir ialah tidak mempermainkan syiar agama. Saya berpendapat bahawa isu jenaka rogol di dalam kelas ini tergolong dalam dua jenis. Yang pertama ialah menjadikan maruah seseorang sebagai gurau senda. Ini kerana dalam kelas tersebut, guru telah menjatuhkan maruah seorang wanita. Jadi saya rasa dia tergolong dalam menjadikan maruah sebagai gurau senda. Dan yang kedua ialah tidak mempermainkan syiar agama. Kerana kita tahu dalam Islam, rogol ataupun zina adalah tidak dibenarkan. Jadi apabila guru tersebut mengatakan bahawa bila dah 18 tahun baru boleh rogol, itu menunjukkan bahawa dia tidak menunjukkan bahawa dia mempermainkan syiar agama Islam. Maksudnya dia tidak menghormati apa yang telah Islam tetapkan. Okay. Jadi berdasarkan fungsi jenaka itu sendiri di dalam kelas dan etika berjenaka dalam Islam ini dan juga kesesuaian seperti yang telah saya kongsikan sebelum tadi, saya dapat rumuskan jenaka ni, saya dapat rumuskan faktor yang menyebabkan berlakunya isu jenaka rogol di dalam kelas ini kepada dua perkara. Yang pertama ialah untuk mencapai fungsi-fungsi jenaka. Sebab kita tengok tadi fungsi-fungsi jenaka ni sangat membantulah, dia sangat sangat memberi kesan kepada guru,
kepada murid dan juga kepada pembelajaran murid itu sendiri. Jadi semestinya seorang guru memerlukan, jadi semestinya seorang guru perlu melakukan jenaka di dalam kelas. Okay. Dan yang kedua ialah kurangnya ilmu mengenai jenaka itu sendiri. Ini kerana jenaka mempunyai had ataupun batas yang perlu dipatuhi oleh orang yang sedang berjenaka tersebut. Mungkin guru, mungkin niat guru tersebut itu baik, iaitu untuk mencapai fungsi-fungsi jenaka tadi. Namun kurangnya ilmu terhadap jenaka itu, terhadap ilmu mengenai jenaka itu, menyebabkan dia, menyebabkan guru tersebut telah melampaui had yang sepatutnya. Jadi saudari Aina, apakah cadangan yang anda rasa boleh mengatasi jenaka rokok di dalam kelas ini? Pada pendapat saya, berdasarkan daripada faktor yang menyebabkan berlakunya isu jenaka rokok dalam kelas ini, saya rasa terdapat dua cara yang kita boleh aplikasikan untuk kita mengelakkan ataupun mengatasi isu jenaka rokok ini. Okay? Yang pertama ialah memasukkan kemahiran dan ilmu mengenai jenaka dalam komuniti pembelajaran profesional ataupun PLC, pembangunan profesionalisme berterusan PBB yang dijalankan. Dan yang kedua ialah mengamalkan amalan pembelajaran sepanjang hayat. Kenapa? Kenapa kita perlukan kedua-dua benda ini? Kenapa kita perlu kenapa kita perlu mengamalkan? Kenapa kita perlu mengaplikasikan kedua-dua perkara ini? Sebabnya guru tersebut, berdasarkan faktor tersebut, berdasarkan faktor yang telah saya kongsikan tadi, guru tersebut punya niat yang baik. Jenaka ini mampu untuk meningkatkan pembelajaran murid dalam kelas. Namun, guru tersebut kurang berpengetahuan dalam ilmu ataupun kemahiran yang melibatkan jenaka itu sendiri. Jadi sebab itulah perlunya untuk memasukkan kemahiran dan ilmu tersebut dalam PLC dan PBB serta mengamalkan amalan pembelajaran sepanjang hayat. Lagipun kita sebagai manusia bersikap mudah untuk lupa, kan? Jadi amalan pembelajaran sepanjang hayat ini mampu untuk membantu kita untuk ingat, untuk mengetahui, mengingatkan diri sendiri akan batas yang diperlukan ataupun ilmu yang melibatkan jenaka itu sendiri. Ini merupakan cadangan peribadi saya sendirilah. Tapi mungkin ada tindakan undang-undang yang berkait rapat dengan isu ini. Jadi saya ingin bertanyalah kepada saudari Hidayah, ada tak sebenarnya undang-undang yang berkait rapat dengan isu ini? Semestinya kerajaan kita mempunyai undang-undang yang tersendiri, khususnya dalam perundangan pendidikan. Sebelum itu, mari kita lihat dulu apa itu definisi perundangan pendidikan. Jadi, perundangan bermaksud perkara yang berhubungan, berkaitan ataupun berasaskan undang-undang. Ini menurut Kamus Dewan edisi keempat. Dan pendidikan, seperti yang kita tahu, ia merangkumi proses pengajaran dan pembelajaran, iaitu hal-hal yang berkaitan dengan mendidik. Saya simpulkan di sini, perundangan pendidikan bermaksud undang-undang yang perlu dipatuhi oleh pihak sekolah, pihak pentadbir dan warga pendidik atau mana-mana yang terlibat dalam bidang pendidikan. Jadi pihak kementerian kita telah mengambil inisiatif untuk mewartakan perundangan pendidikan, iaitu Akta Pelajaran 1961 dan kesinambungannya, iaitu Akta Pendidikan 1996. Jadi dalam Akta Pendidikan 1996 ini terdapat 17 peraturan yang terkandung yang merangkumi skop pendidikan yang lebih luas berbanding peraturan dan disiplin pendidikan. Ianya meliputi semua kategori sekolah yang mengamalkan sistem pendidikan kebangsaan. Selain Akta Pendidikan 1996, guru juga mempunyai undang-undangnya yang tersendiri, iaitu Peraturan-Peraturan Pegawai Awam, Kelakuan dan Tata Tertib 1993, Pindaan 2002. Contohnya saya berikan di sini adalah Peraturan 41, seseorang penjawat awam, guru, hendaklah sentiasa memberikan kesetiaan kepada Yang di-Pertuan Agong, Negara dan Kerajaan. Dan juga contohnya Peraturan 42,
tidak boleh membelakangkan tugasnya demi kepentingan peribadi, tidak melakukan percanggahan kepentingan peribadi dan kepentingan awam, tidak boleh menggunakan kedudukannya untuk kepentingan diri sendiri dan perlu menjaga nama baik. Okey, jadi kan saudari Hidayah, apakah kepentingan perundangan ini kepada guru sebenarnya? Ya, saya dapat simpulkan di sini ada dua kepentingan perundangan kepada guru, iaitu yang pertama ialah keperluan menjaga hak setiap individu. Jadi apabila berlaku sesuatu kes, para guru dapat takbir tahu cara untuk mempertahankan hak dan juga melindungi diri mereka daripada didakwa oleh pihak tertentu. Kerana kadangkala pentadbir sekolah dan guru tidak mempunyai pengetahuan yang mencukupi mengenai keputusan yang telah diambil oleh pihak mahkamah yang bersabit dengan kes-kes dalam pendidikan. Jadi ini adalah kerana mereka sendiri tidak memahami dan mengambil tahu tentang undang-undang yang telah ditetapkan oleh pihak kerajaan sendiri. Okey, itu adalah kepentingan yang pertama. Kepentingan yang kedua ialah supaya tidak ada orang yang melampaui bidang kuasa. Kadangkala guru atau pentadbir ini tidak sedar bahawa sesuatu tindakan tersebut terkeluar dari landasan peraturan sehingga sehingga boleh ke peringkat mahkamah. Oleh itu, pentadbir sekolah dan guru mempunyai tanggungjawab melindungi dan menghormati hak setiap individu yang ada di sekolah. Tindakan melampaui bidang kuasa yang dibenarkan boleh dielakkan jika mereka mempunyai pengetahuan dan kesedaran mengenai undang-undang guru itu sendiri. Jadi berbalik kepada isu yang telah kita katakan sebelah tadi, iaitu isu jenaka rogol oleh seorang guru lelaki, guru tersebut sebenarnya telah melanggar peraturan-peraturan pegawai awam, kelakuan dan tata tertib 1993 pindaan 2002, iaitu peraturan 4A gangguan seksual, di mana guru dilarang sama sekali melakukan gangguan seksual sama ada lisan atau bukan lisan. Gangguan ini bukan sahaja kepada murid, malahan kepada rakan ataupun sesiapa sahaja tidak kira di dalam ataupun di luar bilik darjah. Maka ingin saya simpulkan di sini bahawa kesalahan yang telah dilakukan oleh guru lelaki tersebut sangat besar kerana dia telah melanggar kod etika keguruan, iaitu tanggungjawab kepada murid yang sepatutnya guru menunjukkan suatu cara berpakaian, pertuturan dan tingkah laku yang dapat memberikan contoh yang baik kepada murid. Namun sebaliknya, guru tersebut gagal menampilkan perwatakan yang baik, khususnya dari segi kesantunan berbahasa itu sendiri. Guru tersebut tidak dapat menjadi role model yang baik kepada anak muridnya. Kita dapat lihat seperti isu tadi, ramai pelajar lelaki nampaknya turut tertawa apabila guru tersebut menyampaikan jenaka rogol dan menunjukkan bahawa pelajar lelaki tidak sensitif terhadap isu ini. Dalam hal ini, pada pendapat saya sangat merisaukanlah, terutamanya pada masa akan datang, kerana jika tidak dibendung ataupun tidak diambil sebarang tindakan, negara kita tak dapat melahirkan masyarakat atau generasi yang berwatakan mulia, berbudi bahasa khususnya dalam berbicara perkataan yang sopan. Jadi sebenarnya besarlah kesan isu kesantunan berbahasa ini kepada masa depan negara. Betul tak begitu, Saudari Hidayah? Ya, yes, semestinya Saudari Aina. Okey. Okey, jadi berdasarkan kepada isu jenaka rogol di dalam kelas yang kita bincangkan tadi, ada tak tindakan lain yang boleh kita ambil untuk atasi isu ini selain daripada cadangan yang telah saya kongsikan tadi? Saudari Hidayah, ada pendapat lain? Okey. Ya, pada pendapat saya ada beberapa tindakan yang boleh diambil khususnya daripada pihak sekolah dan ibu bapa serta kerajaan sendiri. Yang pertama ialah amaran, iaitu pengetua atau guru besar boleh memberikan teguran atau amaran kepada guru yang telah membuatkan kesalahan tersebut tadi. Iaitu dengan memberikan amaran yang pertama, jika masih lagi melakukan kesalahan boleh
memberikan amaran yang kedua, amaran keras ataupun amaran terakhir. Dan juga boleh memberikan sesi kaunseling lah kepada guru tersebut, seperti mengambil tahu mengapa terjadinya perkara ataupun kesalahan tersebut, ataupun boleh memberi khidmat nasihat lah kepada beliau. Yang kedua adalah tindakan ibu bapa sendiri. Jika masih lagi perkara ini berlarutan, pihak PIBG boleh menulis surat kepada pihak Pejabat Pendidikan Daerah PPD ataupun kepada pihak Kementerian Pendidikan sendiri untuk tindakan yang lanjut. Seterusnya, jika masih lagi kesalahan tersebut berulang, guru tersebut boleh dikenakan denda, iaitu turun gaji. Maksudnya pihak berkuasa tata tertib yang berkenaan boleh mengenakan hukuman turun boleh mengenakan hukuman turun gaji ke atas seseorang pegawai yang telah melakukan kesalahan. Seterusnya ialah turun pangkat. Pihak berkuasa tata tertib boleh mengenakan hukuman turun pangkat mengikut cara menurunkan pangkat ke grade yang lebih rendah lah daripada grade yang sedia ada dalam skim perkhidmatan yang sama. Dan yang terakhir, iaitu buang kerja lah. Jika disabitkan kesalahan oleh mahkamah, guru tersebut boleh dibuang kerja daripada menjadi seorang guru. Oh, jadi sebenarnya banyak lagi tindakan yang boleh kita ambil lah untuk mengatasi isu isu jenaka rogol di dalam kelas ini, ataupun kita panggil sebagai isu kesantunan bahasa ni kan. Okay, jadi pada pendapat saudari Hidayah lah, apa yang kita boleh simpulkan daripada perbincangan kita pada hari ini? Okay, apa yang saya dapat simpulkan daripada isu yang telah kita kupas sebentar tadi, aspek kesantunan berbahasa ini perlu dititik beratkan dalam pembinaan dan pembentukan tahap profesionalism seorang guru yang memfokuskan dalam bidang pendidikan lah. Jadi sehubungan dengan itu, kesantunan berbahasa dalam berkomunikasi kadangkala sering dipandang remeh ataupun dipandang enteng antara guru dengan pelbagai pihak, khususnya murid itu sendirilah. Dan secara tidak langsung ia mewujudkan pelbagai masalah di sekolah. Oleh itu, seseorang guru itu haruslah bertanggungjawab dalam menerapkan kesantunan berbahasa semasa berkomunikasi. Jadi guru juga perlu mematuhi etika dan perundangan dalam pendidikan, iaitu peraturan-peraturan tata kelakuan dan tata tertib yang telah ditetapkan oleh pihak kementerian sendiri. Jadi apabila guru tersebut telah mematuhi etika dan perundangan yang telah ditetapkan oleh pihak kementerian, maksudnya di sini guru tersebut akan mempunyai perwatakan mulia yang mampu menjadi role model yang baik kepada pelajar. Dan seterusnya, sistem pendidikan negara kita akan menjadi lebih stabil kerana telah melahirkan guru yang lebih berkualiti dan mendapat kepercayaan sepenuhnya daripada masyarakat. Dan seterusnya, negara kita dapat melahirkan model insan yang berdisiplin, bersopan santun dalam berbahasa, berakhlak mulia dan juga berjasa kepada masyarakat dan negara. Saya setuju dengan kesimpulan saudari Hidayah tadi. Jadi rasanya cukuplah setakat ini sahaja perbincangan kita pada hari ini. Mungkin kalau ada masa kita boleh berbincang lagi mengenai isu-isu yang lain. Jadi untuk setakat ini, terima kasih dan jumpa lagi. Cakaplah jumpa lagi. Jumpa lagi. Terima kasih. Okay.